bawah. Tengok-tengok pukul 1. Jangan buat tengok ayam. Mama datang pukul berapa? Puan kita semua menunggu. Jawab mana? Jawab. Ayam kolam, ayam kolam banyak dalam. Tak kena lepas kau dalam. Jalan-jalan, berhenti tepi pintu. Okey, masuk rumah, jumpa hantu. Memang janji pukul 1. Tapi bila-bila mau tunggu kiasan masuk, mau tunggu menantu. Okey, dengar pula pelomian ni. 1, 2, 3, 4. Baba. Hei, belum lagi. Satu, dua, tiga, empat. Empat, tiga, dua, satu. Bapa datang, apalah hajat. Tolong cakap, janganlah malu. Cakap lagi. Ada, kasih dah. Eh, sekejap lah. Dia orang pun dah tulis, tak tulis pun pakai rosak. Dia orang tak siap. Kita tak siap. Kita spontan. Bunga telang, pokok memanjat. Okey, mari panjat. Cari apa? Mari panjat tepi pintu. Kita datang buat hajat besar. Besar punya hajat. Kita mau cari pengantin baru. Google lagi, Google. Banyak Google. Eh, dah tiga pantun, berapa lagi mau jawab? Banyak lagi, oi. Okey lah, kita at least kita macam mau closing lah. Kita make shot lah eh. Ni bantu untuk Andy pula, Andy. Andy sana pula. Hei, jinak-jinak burung merpati. Jinak lagi burung sendiri. Burung merpati terbang tinggi. Burung Andy dah berdiri. Layang, kici-kici main layang-layang. Siang tidur, malam bangun. Malam-malam melayang. Hancur ke ni? Baru melayang. Sebab itu, pantun dia sport. General for everybody lah, untuk baik-baik lah eh. Baba Richard, orangnya periang. Nyonya Amy cerita panjang. Lepas kahwin, hidup bukan senang. Laki bini kena bawa berbincang. Hei, ada lagi. Pergi pekan cari nyonya. Dapat pula nyonya Melaka. Kalau jodoh, taklah ke mana. Dah dapat, jangan buat lupa eh. This one for last one. Untuk Andy. Dengan semua sekali lah. Bila gua habis dah pantun ni, semua sama-sama cakap happy boleh. Jadi kuat-kuat eh. 1, 2, kucing berlari. 3, 4, si anak babi. Lorin kahwin dengan Andy. Kita semua ucapkan dia happy.